Sebuah jabatan baru bernilai 1.6 juta ringgit akan dibina bagi menggantikan jabatan lama yang runtuh di Kampung Beruang Sepah Bunut Pontian. Menurut Esko Kerja Raya Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Johor Dato Isinio Hasni Mohamad, pembinaan jabatan dengan reka bentuk baru dan model itu akan mula dibina selepas proses pelantikan kontraktor selesai. Ia dijangka mengambil masa sebulan sebelum pembinaan dimulakan. Beliau yang juga ADUN Bunut berkata demikian selepas merasmikan majlis penutup program transformasi minda insan pemimpin bersama masyarakat orang asli dan karnival di Duanu. Pada Januari lepas, jabatan nama berusia 41 tahun runtuh di bahagian tengah dipercayai akibat arus deras. Ia menyebabkan beberapa kampung di Mukim Sungai Pinangan dan Mukim Bunut terputus hubungan.